Okay, assalamualaikum. Grup kami iaitu grup 13 akan membincangkan prostate disease. Okay, sebelum kita bincang prostate disease, kita kena tahulah kat mana prostate gland tu, apakah fungsi dia. Okay, prostate gland ni merupakan sistem reproduktif lelaki di mana ianya terletak di bawah bladder ataupun di kecing yang mengelilingi uretra. Dan juga ia berfungsi untuk menghasilkan semen di mana semen itu bukan cecair yang terdiri daripada sperm. Antara contoh prostate disease iaitu BPH, wow, prostatic hyperplasia. Okay, BPH ni di mana keadaan prostate ia mengalami pembesaran disebabkan sel bukan kanser. Keadaan ini boleh menyebabkan seseorang itu mengalami LUTS iaitu lower urinary tract symptom, di mana ianya menyebabkan masalah seseorang dalam pengaliran air kencing. Okay, antara punca berlakunya BPH iaitu perubahan hormon, di mana apabila seseorang itu meningkat usianya, ianya berlaku ketidakseimbangan hormon androgen ataupun testosteron. Okay, hormon testosteron ini penting dalam pembesaran prostate gland. Seterusnya iaitu cellular proliferation, di mana ianya merupakan pembiakan sel bukan kanser di dalam prostate gland, di mana apabila berlakunya pembiakan yang banyak boleh menyebabkan pembesaran prostate tissue. Antara simptom yang disebabkan oleh BPH terbahagi kepada dua, iaitu masalah dalam memenuhi bladder dan juga masalah dalam mengosongkan bladder. Antara contoh masalah memenuhi bladder tu iaitu seseorang itu kerak untuk kencing, nokturia, kencing malam dan sebagainya. Seterusnya dalam masalah mengosongkan bladder, contoh seseorang itu susah untuk kencing dan juga masalah dalam pengaliran air kencing. Dan lain-lain lagi. Okay, antara contoh rawatan non-farmakologi iaitu kurangkan pengambilan air pada waktu petang ataupun malam. Seterusnya, kawal cara pengambilan makanan, contohnya makan makanan yang sihat iaitu buah-buahan, sayur-sayuran dan elak makan makanan yang pedas dan berasid iaitu masam. Seterusnya, kalau simptom itu terlalu teruk, buat pembedahan. So, rawatan perubatan bagi pasien yang ada BPH ni, kita akan bagi ubat berdasarkan 3 kelas, iaitu kelas yang pertama adalah alpha 1 adrenergic antagonist receptor, yang kedua alpha reductase inhibitor dan yang ketiga adalah combination antara 5 alpha reductase dan juga alpha blocker. And belakang saya ni merupakan nama-nama ubat dan juga dosage form tablet kapsul untuk alpha blocker. Kita dapati semua indication ada sama, memang samalah. Indication bagi semua ubat alpha blocker adalah to treat patient yang ada BPH, and side effect pun lebih kurang sama je. And tiga side effect yang sama bagi setiap ubat adalah dizziness, headache dan juga tachycardia ataupun palpitation, degupan jantung laju. So, untuk kelas ubat yang kedua, kita ada 5 alpha reductase inhibitor, dan daripada nama kita dapat tahu rencat enzim yang dipanggil 5 alpha reductase, di mana enzim ni dia akan tukarkan testosteron kepada DHT, dihydrotestosteron. Dihydrotestosteron dia akan membesarkan saiz prostat. Bila enzim ini dihalang, maka testosteron tak dapat tukar DHT, saiz prostat mengecil. Dan apabila mengecil, urine flow lancar, smooth dan licin. Okay, so 5 alpha reductase inhibitor, dia ada dua ubat iaitu dutasteride dan juga finasteride. Dan indication bagi dua ubat ni adalah sama, which is dia akan merawat patient yang ada BPH. And side effect bagi dua ubat ni pun lebih kurang sama, iaitu decrease sex drive, difficulty with ejaculation, apa lagi? Kita ada impotence, kemalulan. And sudah tentu contraindication bagi ubat ni pun lebih kurang sama juga, atau dia cuma untuk orang dewasa dan untuk orang dewasa sahaja. Okay, perempuan tak boleh makan. So, untuk kelas ubat yang last kali, iaitu combination yang saya sebut tadi, kita ada dutasteride 0.5 mg dengan tamsulosin 0.4 mg, dosage form kapsul
dan brand name dia adalah Duodark. Okay, jadi di sini saya akan menjawab beberapa soalan misconceptions. Soalan yang pertama, adakah prostate enlargement merupakan cancer ataupun blockage? Jadi bila kita tengok, prostate disease ini dia terbahagi kepada beberapa jenis. Yang pertama ada prostate cancer, di mana terjadinya abnormal tissue growth dekat prostate dan tidak directly menyebabkan enlargement of prostate. Yang kedua ada prostatitis, iaitu inflammation yang terjadi di prostate. Dan yang ketiga ada BPH, iaitu benign prostatic hyperplasia, dan ini akan menyebabkan blockage di urethra dan directly akan menyebabkan pembesaran di prostate dan disertakan dengan beberapa simptom seperti kencing tak lawas ataupun aliran air kencing yang kurang, kekerapan pergi ke tandas bertambah dan sakit semasa urinate. Okay, next, adakah prostate disease ini berlaku disebabkan oleh jarang berhubungan intim? Jawapannya tidak. Prostate disease ini berlaku disebabkan oleh beberapa faktor seperti faktor genetik, faktor usia, iaitu usia 50 tahun ke atas, pengambilan ubat-ubatan seperti insulin, dan diet yang tidak seimbang seperti pengambilan alkohol yang berlebihan, dan tiada kaitan dengan jarang berhubungan intim. Okay, next, adakah kekerapan bermasturbasi dan bersetubuh menyebabkan prostate disease? Sama seperti soalan sebelumnya, kekerapan berhubungan intim dan bermasturbasi bukanlah merupakan faktor utama yang membawa kepada prostate disease. Soalan yang keempat, adakah penurunan berat badan itu normal setelah menjalani pembedahan prostat? Jawapannya, ya mungkin boleh berlaku tapi tidak berlaku kepada semua orang lah. Ini mungkin berlaku disebabkan oleh seseorang itu kurang selera makan selepas menjalani pembedahan, ataupun kekurangan cecair dalam badan, ataupun peningkatan metabolisme akibat penggunaan tenaga yang banyak diperlukan untuk membaik pulih tisu selepas pembedahan. Bagaimanapun, seseorang itu haruslah berjumpa dengan dokter jika penurunan berat badan yang menjadi secara mendadak tanpa niat untuk menurunkan berat badan. Okay, next, adakah hernia dengan bengkak prostat merupakan perkara yang sama atau berbeza? Jawapannya, ia merupakan dua perkara yang berbeza, di mana hernia ini terjadi apabila tisu lembut seperti usus terkeluar daripada dinding otot yang lemah dan menyebabkan pembenjolan berlaku di kawasan abdomen atau pangkal paha. Bagaimana pula dengan BPH? BPH ini merupakan prostate enlargement, di mana dokter yang perlu diagnose dan kita biasanya tidak boleh lihat physically. Okey, soalan seterusnya, adakah pembedahan prostat menyebabkan keterukan atau kematian? Untuk misconception ni adalah salahlah, sebab pembedahan prostat ni bukanlah untuk menyebabkan keterukan ataupun kematian. Tetapi pembedahan ni adalah salah satu langkah untuk mengurangkan lagi simptom-simptom yang teruk disebabkan oleh BPH. Okey, soalan seterusnya, dusta stres menyebabkan rambut tumbuh lembat. So untuk misconception ni, nampaklah pesakit ni ada macam kekeliruan dah untuk sama ada dusta stres ni boleh menyebabkan rambut lebat ataupun tidak. Untuk menjawab dia adalah ialah, sebab dusta stres ni adalah boleh digunakan untuk melebatkan rambut, tetapi digunakan secara off label lah, sebab disebabkan dia tidak mempunyai apa-apa sertifikat lah untuk penggunaan dia. Okey, soalan seterusnya, kanser prostat boleh dirawat menggunakan herba saja. So untuk misconception ni adalah salah lah. So disebabkan penggunaan herba ni tidak memberi apa-apa kesan efektif pun untuk merawat BPH, dan dirisaukan lagi penggunaan ini akan menyebabkan lagi kesan-kesan sampingan yang lebih teruk lah. So lebih baik pesakit disarankan untuk mengambil ubat-ubatan yang telah dibekalkan oleh KKM, iaitu ubat-ubatan yang mempunyai kajian yang lebih saintifik dan memberikan kesan yang lebih baik untuk merawat BPH. Okey, soalan seterusnya, takar yang membengkak merupakan kesan sampingan daripada pengambilan ubat silolosin. So untuk misconception ni, ubat silolosin tidak menyebabkan pembengkakan prostat, tetapi kesan sampingan yang lain yang selalu dialami oleh pesakit adalah seperti pening kepala, sakit kepala, lepas tu letih, lesu dan orthostatic hypotension, di mana kalau pesakit tu berdiri, dia akan berasa sakit kepala dan pening-pening lah. Okey, untuk misconception yang terakhir, Flomax, iaitu nama brand untuk tamsulosin, dapat mengecutkan prostat dari semasa ke semasa atau tiada apa-apa kesan pada saiz prostat. Untuk
untuk yang kita tahu, Tamsulosin ni adalah kumpulan alpha inhibitor yang di mana digunakan untuk merelaxkan lagi masa yang berada di pada proses lain yang akan menyebabkan penuaian air kencing itu lebih lancar lah. So Tamsulosin ni tiada apa-apa kesan pun untuk dalam mengawal ataupun mengurangkan lagi saiz prostat tu lah. So ubat ni untuk Tamsulosin ni salah lah. Okay, sekian sahaja daripada kumpulan kami. Korang boleh scan QR ni untuk jawab soalan.